Dua pasukan kelab hoki TNB membuka tirai perlawanan pertama Division Premier Liga Hoki Malaysia TNB MHL 2018 dengan mencatat kemenangan. Juara tiga kali, TNB menang tipis 3-2 ke atas pasukan Universiti Kuala Lumpur Uni KL, manakala pasukan adik TNB Thunderbolts juga menang tipis 2-1 ke atas Maybank. Berlangsung di Stadium Hoki Nasional Bukit Jalil, pasukan pembangunan TNB Thunderbolt yang terlebih dahulu turun beraksi di sebelah petang dikejutkan dengan gol pendahulu Maybank menerusi pukulan penalti pada minit ke-8 suku pertama. TNB Thunderbolt akhirnya menemui jaringan penyamaan pada minit ke-43 suku ketiga menerusi jaringan Muhammad Arif Syafi'i Ishak hasil pukulan sudut penalti. Pasukan yang dibarisi 100% pemain muda tempatan itu membuat kejutan seminit sebelum tamat permainan menerusi jaringan padang yang disempurnakan oleh Arif Sabron untuk TNB Thunderbolt menang 2-1. Kemenangan TNB Thunderbolt itu menjadi rangsangan kuat buat pasukan lebih senior iaitu TNB yang beraksi selepas itu. Turut dibarisi 100 pemain tempatan, TNB terlebih dahulu membuka jaringan menerusi jaringan padang pemain kebangsaan Muhammad Ramadan Rosli pada minit ke-24. Uni KL yang dibarisi ramai pemain jemputan dari luar negara samakan kedudukan hasil penyudahan pukulan sudut penalti Jerion Dov Hesberger pada minit ke-38. Tidak mahu mengalah, TNB kembali di hadapan selang 3 minit kemudian apabila seorang lagi pemain kebangsaan Tengku Ahmad Tajuddin Tengku Abdul Jalil menyempurnakan pukulan penalti yang dihadiahkan pengadil. Perlawanan bertambah menarik apabila Uni KL terus memburu gol dan pantas menyamakan kedudukan dua sama pada minit ke-45. Sekali lagi menerusi Hesberger hasil pukulan sudut penalti. Pada minit ke-55, Syed Syafiq Syed Cholan menggamatkan suasana apabila menjaringkan gol ketiga TNB dari jaringan padang. Uni KL tidak mampu untuk mencari gol tambahan selepas itu, terpaksa akur dengan kemenangan TNB 3-2.